ceramah oleh murid-murid. Di sini cikgu ingin tunjukkan kepada anda bagaimana hendak mencari titik tengah. Pada graf Cartesian ini terdapat 4 titik yang membentuk 2 garisan, iaitu AB dan CD. Bagaimana cara untuk kita mencari titik tengah bagi titik AB dan titik CD? Dari graf Cartes tadi, koordinat bagi titik A ialah 35 dan koordinat bagi titik B ialah 75. Rumus untuk titik tengah pula ialah sama dengan X1 tambah X2 bahagi 2 dan Y1 tambah Y2 bahagi 2. Okey, manakah X1 dan X2? X1 ialah koordinat 3 ini dan X2 ialah 7. Y1 ialah 5 dan Y2 ialah 5. Kita harus fahami pada koordinat A dia adalah 1 dan koordinat B dia adalah 2. Jadi seterusnya persamaan itu ialah sama dengan 3 tambah 7 bahagi 2 dan 5 tambah 5 bahagi 2. Dan hasilnya ialah sama dengan 5, 5. Dan dari pengiraan yang kita buat sebentar tadi, kita dapati jawapannya ialah 5 pada paksi X. Cikgu gariskan di sini. Ini koordinat 5 pada paksi X. Dan kemudian 5 pada paksi Y. Dan ini pula 5 pada paksi Y. Dan kita dapati persilangannya berlaku di sini. Persilangannya berlaku di sini. Maka jawapannya ialah 5, 5. Tengah di antara titik A dan titik B. Koordinat bagi titik C pula ialah 2, 10. Dan titik D ialah sama dengan 2, 4. Seperti jalan kerja tadi juga, titik tengah sama dengan X1 tambah X2 bahagi 2 dan Y1 tambah Y2 bahagi 2. Ia bersamaan dengan 2 tambah 2 bahagi 2 dan 10 tambah 4 bahagi 2 dan jawapannya ialah 2, 7. Sementara untuk titik C pula ialah kita dapat 2 pada paksi X sepanjang garis ini dan 7 pada paksi Y dan persilangannya di sini. Dan inilah titik tengah bagi garis CD. Sekarang, cikgu hendak menunjukkan kepada anda bagaimana hendak mencari titik tengah bagi garisan yang condong, iaitu garisan yang tidak selari dengan paksi X atau paksi Y. Dan dari graf Cartesian tadi, titik A ialah -4, -4 dan titik B pula ialah 7, 5. Rumus titik tengah ialah X1 tambah X2 per 2 dan Y1 tambah Y2 per 2. Seterusnya sama dengan -4 tambah 7 per 2 dan -4 tambah 5 per 2 dan jawapannya ialah 1, 1 per 2, 2. Baiklah pelajar-pelajar. Sekarang mari kita cari titik tengah bagi garisan CD. Koordinat bagi titik C ialah -7, 10 sementara titik B pula ialah 2, 4. Titik tengah sama dengan X1 tambah X2 per 2 dan Y1 tambah Y2 per 2. Maka ia menjadi -7 tambah 2 per 2 dan 10 tambah 4 per 2 dan jawapan akhirnya ialah -21/2, 7. Dari pengiraan yang kita buat sebentar tadi, titik tengah bagi garis AB ialah 1/2, 1/2 iaitu di sini, sementara titik tengah bagi garis CD ialah -2/2, 7 di sini.